Non c'è spazio per i dilettanti. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Perfect. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Set.
Round one. Fight. Che la luce di Sirio disperda le tenebre. Round one. Fight. Two.
4. Fight. Final round. Fight. KO. E la luce di Sirio disperda le tenebre. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Il mio potere. KO. Round 4. Fight. Non c'è spazio per... Round 1. Fight. KO. Round 3. Fight. Yeah!
Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. KO. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Perfect. Round 3. Fight. Il mio potere.